بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف رحم الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين أمين Dan yang ketiga Daripada bahagian arak yang sembilan itu Ialah Aina namanya okay, Kamu tu dia? Dan yang ketiga daripada bahagian Arak yang sembilan itu ialah Aina namanya. Dan iaitu Aina tu ialah hasil dan ada jisim sengoti pada tempatnya. Dan telah terdahulu menyatakan makna jauhar Bila. Jadi, Jadi yang ketiga daripada arak yang sembilan makulat aina. Ha, aina namanya itu makulatu aina. Yaitu aina ni apa? Ialah hasil dan ada jisim senguti pada tempatnya. tulis jisim sengoti pada tempatnya yakni mengambil lapang ha, hasil dan ada jisim sengoti pada tempatnya dan nah, sengoti ni sungguh ha, maksudnya mengambil lapang mengambil lapang bagi jisim ataupun jauhar jisim tabi'i ataupun jisim jauhari di aina aina ni pak aina ni tempat lah aina ini ialah satu sifat yang mana satu jauhar itu ataupun jisim dia mengambil tempat itu dia panggil aina hasil dan ada jisim sengoti pada maksudnya jawhar itu bertempat kita kata meja buku mengambil ruang mengambil tempat itu dia panggil aina jadi sebab itu Tuhan bukan aina tidak bersifat dengan aina ha kalau Allah bersifat dengan aina berarti Allah mengambil mesti mengambil ruang Allah mesti mengambil tempat kalau Allah bersifat dengan Aina. Jadi Aina ni mengambil sesuatu tempat, mengambil sesuatu ruang. Itu dia panggil Aina. Dah. Dan telah terdahulu menyatakan makna jauhar. Pembahasan jauhar dia dah sebut dari buku. Pembahasan jauhar dia telah sebut. Dan adalah jauhar itu Lebih umum daripada jisim Jadi eh, jauhar ni lebih umum daripada jisim ha, Sebab apa? Sebab boleh jadi jauhar itu jisim Boleh jadi jauhar itu ha? Bukan jisim ha, Apa dia kalau bukan jisim? jisim ah, jauhafi jauhafiri dia panggil jauhar dengan jisim tu umum khusus umum khusus mut, mutlak tiap-tiap jisim ialah jauhar kulu jismin jauhar wa laisa kulu jauhar akullu jismin jauhar tiap-tiap jisim ialah jauh jauhar betul tak? semua jisim ni jauhar sebab jauhan ni kita tak boleh balik Jauhan ni perkara yang mengambil ruang Perkara yang mengambil ruang dengan dirinya Ma binafsih Benda yang mengambil ruang pada dirinya itu Dia panggil jauh jauhan Ada kala yang mengambil ruang itu Tutup ikon ni, tutup kan Buka ipan Ikan belakang Ada yang mengambil ruang itu boleh dikerat, boleh dibelah. Tahu tak? Boleh dikerat, boleh dibelah. Jisim. Ada kalanya itu tak boleh dikerat, tak boleh dibelah. Nama dia. Nama dia. firi. Nah, jadi jauhar itu lebih umum daripada jisim. Faham tak? Nah, jadi kita boleh buat. Dia panggil umum dan khusus. Tiap-tiap jisim ialah jauhar. Belum tentu jauhar itu ialah jisim. Kullu jismin jauharun. Kullu jismin jauharun. Walaysa kullu jauharin boleh saya kulu jawharin jisman umum khusus Mutla tiak tiak nabi rasul belum tentu tiak tiak rasul itu nabi eh tiak tiak rasul nabi ah ha, tiak tiak rasul itu ialah na nabi belum tentu tiak tiak nabi itu ialah rasul Rasul kerana ada nabi yang nabi sahaja tetapi tidak roh, tak rasul. Nah itu dia panggil umum, khusus, mutlak. Jadi nisbah di antara jawhar dan juga Jisim. nisbahnya apa? Umum, khusus, mutlak. Jawhar jawhar itu umum. Jisim itu khusus. Faham? Ha? Nah? Nah, maka dikatakan apa? Dan adalah jauhar itu terlebih umum daripada jisim ha, Jauhar itu am, jisim, jisim itu khusus Kenapa? Ha, kenapa dikatakan jauhar itu lebih umum daripada jisim? Elak Elak pada kata adalah jauhar itu lebih umum daripada jisim Elaknya Kerana jisim itu tertentu dengan benda yang boleh dibahagi Uh, tulis pada jisim tu tu uh, ma yaqbalul inkisam ha, nah, takrif jisim jisim itu tertentu dengan benda yang boleh dibahagi ma yaqbalul inkisam ha. jadi kita dipanggil jisim. meja jisim, buku jisim, bata jisim, kertas jisim. Faham Itu jisim. Kenapa? Kerana boleh dibahagi. Ha, dulu kita bahas dah dia itu kam ha, Kam Kamutasi eh. kamu fasil Adapun jauhar Adapun jauhar pula Asalkan benda yang membawa diri Sudah Adapun jauhar ha, Jauhar pula Asalkan benda yang membawa diri Sudahlah sudah apa ha -ha, bahasa dia maksudnya jauhar ni asal dia sudah Asalkan dinamakan jauhar itu benda yang membawa diri ha cukuplah nama jauhar apa dia matahayyaza binafsih ha tulis dia. Ha, tu takrif dia jauhar tu tulim matahayyaza binafsih ha, ni sebenarnya dia dia terjemah benda Arab tu benda yang membawa diri sudahlah ha Arab dia ma tahayyaza binafsi benda yang mengambil ruang dengan diri sendiri ha, dia terjemah sini benda yang membawa diri boleh ha, ha. faham tiap-tiap benda yang mengambil ruang dengan diri sendiri ha, dia mengambil tempat mengambil ruang ha, nama namanya jauh jauh ha, sama ada benda itu boleh dibelah bagi ataupun yang tidak boleh dibelah bagi, bagi yang dibelah bagi nama dia jisim yang tidak boleh dibelahkan bagi mala mala yakbal ingkisam nama dia jawhar firi. Dia contoh jawhari atom. atom itu tak boleh ha, tak boleh dibahagi. Tapi dia membawa diri sendiri tak? Dia mengambil ruang tak? Mengambil ruang. Ha maka atom itu tak dinamakan jisim. Di Tapi dia jawah jawhar juga. Ah jawah apa? Jawhar firi. Boleh Ha? Ingat peta yang Ustaz buat lah awal dulu. Ha, tengok itu balik. Ha, peta itulah dia punya jauhar jisim, jauhar firi. Jirim pula. Jirim pula macam mana? Jirim pula macam mana? Ha, nama lain bagi jauhar sama. Cuma jauhar itu istilah hukamak. Kalau jirim istilah mutakallimin. Hukama ni apa? Ahli falsafah. Ahli falsafah. Ah, di sisi ahli falsafah ataupun di sisi ilmu hukama ni lah ilmu makulat ni mereka menggelar sebagai menamakan sebagai jauh ha, jamak dia jawahir. Kalau di sisi mutakallimin, mutakallimin ni ulama usuluddin, ulama tauhid, ulama akidah. Ha, di sisi mutakallimin mengatakan apa? Ji jiri. Beza istilah. Sebab tu kalau kata para ulama untuk kita menguasai di dalam satu-satu bidang salah satunya ialah kita kena tahu mustalahat. Tahu apa? Mustalahat. Mustalahat tiap-tiap ilmu, tiap-tiap fan tiap-tiap bidang ilmu tu dia ada mustalahat dia. ilmu qulat mustalahat dia begini. Ilmu kalam mustalahat dia macam ni. Ilmu fiqh mustalahat dia macam ni. Ilmu usul fiqh ada mustalahat dia. Jadi kalau kita tidak menguasai mustalahat, maka mustahil kita nak menguasai sesuatu bidang ilmu. Halak? Salah satu kitab yang bagus untuk kita baca kita nak mengetahui takrif-takrif mustalahat ilmu ni ialah kitab yang dikarang oleh Imam Al-Jurjani, At-Ta'rifat. Al kitab apa? At-Ta'rifat. Kecari kitab tu, At-Ta'rifat dikarang oleh Imam Al-Jurjani. Dan kitab itu dia bahas tentang takrif-takrif. Mustalahat-mustalahat. Dan jika sangat-sangat halus sekalipun, dan jika tu dia panggil royah, walaupun, dan jika dengan makna walaupun royah, Hatta. eh, royah, walaupun sangat-sangat halus sekalipun, nah walaupun sangat, -sangat halus halu seperti atom tu, maka atom itu pun dipanggil jauhar, walaupun tak boleh dibelah bagi maka jawhar itu lebih umum daripada jirim. Ha di pandah dah. Adapun jawhar dengan jirim itu satu jua. Ha satu jua. Dikatakan muradif lafaz taraduf. Lafaz taraduf seerti. Jadi jawhar dengan jirim sama. Dan bersalah-salahan Ulama' pada mengatakan Benda yang dinamakan jisim itu ha, dia jadi khilaf ulama' Pada menyebutkan jisim Jisim ni apa? Khilaf ulama' Maka membawa oleh ulama' Usuluddin ha, Berpendapat oleh ulama' Usuluddin Asalkan benda yang boleh Dibahagi, sudahlah ha. Ha, Kitab ni kena baca macam itulah. Macam, macam dia cakap. Asalkan benda yang dah boleh dibahagi, Sudahlah. Ha, Sudah. Jadi, ulama' Usuluddin, Ulama' Kalam, Ilmu mutakalimin Mereka mengatakan, Jisim tu apa? Jisim itu perkara yang boleh dibahagikan. Maka semua dipanggil di... Jisim. Semua perkara yang kita boleh belah kita boleh kerat, kita boleh potong, kita boleh bahagi maka namanya di, di sisi ulama usuluddin indal mutakallimin di sisi ulama kalam dan jika dengan mana-mana jalan sekalipun ha, dan dan ha, walaupun dengan mana-mana jalan sekalipun jalan mana ni? Ha, tiga jalan dulu yang kita bahap pada kan yang tulis pada mana-mana jalan tu tulis. Ha, iaitu belah kerak potong. Belah kerak potong. Makna kata salah satu cukup. Maka benang. Benang boleh kita belah tak? Tak boleh. Ha, kita boleh apa? Potong. Ha, maka benang tu dipanggil di Kalau Faham tak? Ha, satu je boleh Salah satu je boleh dibelah Ataupun boleh dikerak Ataupun boleh potong Maka di sisi mutakallimin Ataupun ulama usuluddin ha, Maka perkara itu dinamakan di Syed Ya. Ha? Ha, lu kita sebutlah pada bahasan kam kan ada ada belah ada kerak ada po potong <coughs> maka jika bertingkuk berti ya? maka jika bertangkuk bertekek ha, bertekek tu tulis bertangkuk maka jika bertekek bertekek tu bahasa dia bertekek ha, Bahasa kita bertangkuk. Tangkuk tau, faham? Tangkuk. Tangkuk lah, duk, duk, macam tu lah, Bagi bertangkuk. Nah, ha, dia panggil bertangkuk. Maka jika bertekek, yakni bertangkuk. dan bersedaging dua. Bersedaging tu dia nak, dia nak, dia nak tafsir ya. Eh? Dan dia panggil atas tafsir. Ha, bersedaging. Bersedaging ni duduk macam duduk macam kuku dengan isi tu. Ha, dia duduk sekali tu. Duduk rapat tu dia panggil bertakut. Bertengkek. Ha, dan bersedaging dua. Jauhar Firi. Dan ha, kita tengok balik. Ulang balik. Maka jika bertengkek, bertakut dan bersedaging sedaging dua, dua jauhar firik sekalipun aa, kalau ada dua jauhar firik dua atom duduk sekali pak duduk sini tu dinamakan jisim juga waktu bersedaging itu aa, tulis pada jauhar firik atom ya, tulis atom jauhar firik tu atom Tulis. Dua atom yang bergabung boleh dipanggil jisim sewaktu tidak bergabung. Tidak dinamakan jisim. Tapi dinamakan jauhar firi. Okey, dah lah. Ha? Tulis. Dua atom yang bergabung boleh dipanggil jisim. Atom ni besar mana? Kecil lah. Ya. Atom itu jauhar firi lah. Dia tak boleh dibelah bagi. Tak boleh dikerak, tak boleh dibelah, tak boleh dipotong. Itu atom. Kecil sangat. Tapi kalau atom tu ada dua, dia dia bergabung. Ni atom, ni atom. Atom A, atom B bergabung. Pum. Ha, maka sewaktu dia bergabung itu, boleh dipanggil jisim. Tapi bila dia cerai masing-masing, itu tak boleh panggil jisim. Dia panggil jauhar firi. Faham tak? Ha? Faham? Atom macam mana atom? Nah, atom tu kecil lah. Tak boleh balik bagi. Atom tu lah jawab hafiri tu. Atom tu lah. Ha? Atom. Atom Atom. Atom apa? Ha? Atom apa? Atom ni semua. Atomisme. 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 Estoni Jen Eh, Bukan nak belajar apa? Eh, Estonia tuah. Sudah semua berjaya berdekat. Sudah berjaya Hmm. Eh Tom tu lah jauh happy, satu atom itu dia tak boleh dibelah bahagi. Tak boleh dibelah boleh tiga tiga apa? Tiga wajah tadi dibelah, dikerat, dipotong tak boleh. Bila mana ada dua atom dia bergabung, ah ha, maka dia boleh belah walaupun kita tak nampak pun walaupun dua atom bergabung, kita still tak boleh nampak dengan mata kasar. Tapi bila mana dua atom itu dah bergabung, maka sudah dinamakan jisim. Makna kata dia boleh terima salah satu daripada tiga itu sama ada belah kerak ataupun po, po potong walaupun kita nak ambil dua atom yang bergabung jadi kita gunting nak besar nak, nak potong tak boleh dia kecil sangat tapi walaupun kecil itu pun bila bergabung dua je dia tidak dinamakan jauhar firik lagi tetapi sudah dinamakan G G C, faham? <tuh> Dinamakan jisim juga waktu bersedaging itu. Bersedaging itulah waktu dia apa, melekat. Bersedaging waktu dia bergabung itu. Tidak dinamakan, yakni tidak dinamakan uh, jisim. Ha, tidak dinamakan, yakni tidak dinamakan jisim. Waktu bercerai. Waktu bercerai maksudnya, ini dua atom. Kan? Ini dua atom. Ini satu atom, ini satu atom. Satu-satu ini di, dia panggil apa? Jawahafi, Fili. Bila bergabung jadi satu, bergabung jadi satu. Itu dipanggil jisim. Tapi bila bercerai semula, tak boleh panggil jisim. Satu dengan satu ni tak boleh panggil jisim. Dia panggil jauhar firi. Jauharul fardi. Jauharul far, fardi. Kita sebut jauhar firi lah. Tapi uh, dia punya baris yang tepat dalam bahasa jauharul fardi. Ha? Hmm. Dan membawa oleh Mu'tazilah ha, Itu tadi ha, Jisim di istilah Ulama Usuluddin Alak. Ha, jisim di istilah Ulama Usuluddin dia perkara yang Boleh dibelah bahagi ha, Maka sudah dinamakan jisim Walaupun hanya dengan dua jauh Jauh firid ataupun dengan dua atom sahaja Maka sudah disebut di sisi ulama' Mutakallimin sebagai jisim. Maksudnya di sini para ulama' ahli sunnah Mutakallimin mereka itu Khilafan lil-Mu'tazilah. Berbeza dengan pendapat ulama' Mu'tazilah. Dan membawa oleh Mu'tazilah Bahawasanya Jisim itu ialah benda yang panjang dan lebar dan tebal sama sekali. Ah, ha, Mu'tazilah dia mesti benda itu ada panjang, ada lebar, ada tebal baru dipanggil jisim. Ini berbeza dengan istilah para ulama usuluddin ahli sunnah wa jamaah. Maka kalau dua atom yang bergabung tadi di sisi Mu'tazilah Eh ha? dua atom yang bergabung di sisi Mu'tazilah tidak dinamakan apa? Ji. Pandulah kan? Dia ada panjang macam macam buku ni. Macam kamus dia ada panjang, ada tebal kan? Ada lebar. Barulah dipanggil ji isim. Tapi dua jawhar yang kecil yang tak nampak bergabung, dua atom bergabung, Mu'tazilah mereka tidak menamakan ji isim. Ulama Usuluddin mereka menamakan di di sini. Walaupun hanya dengan dua atom. eta. Leh. Ha? Hmm. dan membawa oleh falasifah. Maksudnya ahli falsafah pula, ahli falsafah pula mereka mengatakan apa? Bahawasanya jisim. Yang itu jisim. Bahawasanya jisim itu benda yang ada lanjutan yang tiga bergadas-gadas di atas bucu-bucu dan takri yang demikian itu bahwasanya apabila bertumpuk satu khat ini panjang pula ni bahasa mukta ahli falsafah nah itu penting itulah dia sampai bawah tu dia punya pembahasan ha, ahli falsafah tu jadi kesimpulannya apa jisim ni di sisi ulama ahli sunnah lain di sisi mu'tazilah lain di sisi ahli falsafah lain ha, tak sama Asal ni? Asal Allah Alam. Tak sempat nak baca panjang. Masa tak ada. Ini